Mungkin anda belum join lagi grup Facebook yang paling aktif untuk komuniti gaming PC Malaysia, iaitu PC Gaming Community Malaysia ataupun nama lebih popular ialah PCGCM. Firstly, grup ni membincangkan apa-apa sahaja yang berkaitan dengan game ataupun hardware PC. Dan saya rasa grup ni sangat bagus sebab dia punya admin, dia punya moderator sangat tegas apa-apa perbincangan yang keluar daripada PC ataupun gaming PC akan dikick tanpa sebarang warning. Tanya saja apa-apa soalan yang berkaitan dengan PC ataupun gaming PC, mesti ada orang yang jawab. Dan yang paling penting, ada orang park. Reverse park ke, letak popcorn ke, letak IPC dengan popcorn, makan hot dog ke, park dengan trailer, park dengan lori, kambing, lembu, semua tak kisahlah, mesti ada orang park. Sebab apa? Sebab dalam grup ni, perkara kecil yang anda tanya tu pun boleh jadi drama sinetron hingga 100 episod. So nak dijadikan cerita, minggu lepas ada drama baru dekat PCGCM, iaitu SSD dan juga RAM. Biasalah cuti sekolah, so drama dia tu lain sikit. Dia punya drama tu memang memang sinetron habis lah. Dan yang paling penting, dekat drama tu banyak orang komen bagi pendapat masing-masing. Ada pendapat yang bagi saya make sense, betul, dan juga memang ikut kepada teori je. Dan ada juga pendapat yang keluar daripada teori asal. Ada juga yang tag saya minta saya buat satu video perbandingan antara kalau kita tambah SSD ataupun kita tambah RAM, yang mana boleh lajukan laptop ataupun PC tu. So saya decide untuk buat satu video antara SSD RAM. Yang mana lagi penting untuk lajukan laptop tu. Jadi saya akan buat satu eksperimen yang simple, tapi saya rasa result dia boleh digunapakai untuk menjawab persoalan kita kali ni. Jom! Dalam eksperimen kali ni, kita akan tetapkan dia punya processor, dia punya motherboard, dia punya graphic card, power supply dan juga casing. Apa yang kita tukar-tukar ialah dia punya RAM, dia punya SSD dan juga hard disk. Kita akan buat 4 test subject. PC yang kita tetapkan tadi, tambah 4GB RAM, tambah dengan hard disk, saya bagi nama sebagai PC Fatah Amin. Subjek test yang kedua, PC tambah dengan 8GB RAM, tambah dengan hard disk, saya bagi nama sebagai PC Fazura. Subjek test yang ketiga, PC tambah dengan 4GB RAM, tambah dengan SSD, saya bagi nama sebagai PC Nelofa. PC, 8GB RAM dan juga SSD. PC ni saya panggil sebagai Fatia. Untuk test kelajuan PC Fatah Amin, PC Nelofa, PC Fazura, PC Fatia tadi, kita akan test melalui masa yang diperuntukkan untuk install Windows ke dalam harddisk dan juga SSD, kemudian masa untuk boot Windows, masa untuk loading software dan juga game, dan last kali kita akan test juga dengan my game, kita nak tengok berapa frame rate ataupun FPS yang naik bila kita tambah SSD ataupun kita tambah RAM. Tapi sebelum tu, jom kita kenali harddisk, RAM dan juga SSD. Basically, ketiga-tiga ini kita boleh panggil sebagai memori. Bezanya, hard disk dan juga SSD ialah memori kekal, manakala RAM ialah memori sementara. Maksudnya, data yang disimpan pada hard disk ataupun SSD kekal walaupun kita tutup komputer, manakala data dalam RAM akan hilang apabila kita shutdown komputer kita. Baiklah, ini result perbandingan install Windows 10, masuk Windows, loading Adobe Photoshop dan juga loading Dota 2. Makin rendah graf, maksudnya makin cepat dan juga makin bagus. Daripada graf ini kita boleh faham, pertambahan RAM daripada 4GB kepada 8GB memang ada memberi sedikit kelajuan, tapi tidaklah sehebat jika dibanding dengan pertukaran antara hard disk ke SSD. Ini pula result Cinebench untuk keempat-empat komputer. Seperti yang anda boleh nampak, prosesor dan graphic card sama, yang ditukar hanya RAM, hard disk dan juga SSD. Hasilnya, keempat-empat mempunyai result yang lebih kurang sama. Akhir sekali, saya test menggunakan Dota 2. Saya nak lihat sama ada pertukaran antara RAM, hard disk dan juga SSD memberi efek kepada FPS Dota 2. Hasilnya, FPS Dota 2 bagi keempat-empat komputer tidak mempunyai perbezaan yang ketara, atau boleh juga saya katakan lebih kurang sama. Dari ujian-ujian yang kita buat, kita dapat lihat pertambahan RAM daripada 4GB kepada 8GB sama ada kepada SSD ataupun hard disk tidak memberi efek yang signifikan ataupun impak yang tinggi, ataupun kita tak nampak dengan jelas perbezaan tu. Jadi, saya dapat simpulkan kalau kita nak lajukan PC kita in term of loading software ataupun in term of masuk Windows tu, kalau kita nak laju macam tu, kita kena beli SSD compare dengan kita tambah RAM kita. Tapi, kenapa dulu-dulu orang kata kalau nak PC laju kena tambah RAM? Okey, kita kena tahu dulu fungsi RAM. RAM ialah memori sementara sebelum diproses oleh prosesor. Data yang kita simpan semua dalam hard disk, kemudian
akan diproses oleh prosesor. Tapi sebelum tu, dia akan diletakkan dekat RAM dan akan diproseskan oleh prosesor. Makin banyak data yang kita boleh letak dekat RAM, makin banyak data yang boleh diproses oleh prosesor. Ha, itu dia punya fungsi dan juga sifat dia. Jadi, anda bayangkan ada dua orang. Seorang nama Abu dan seorang nama Ali. Kedua-dua ni dapat 10 pekerjaan ataupun 10 task yang perlu diselesaikan. Abu ni, dia special sikit. Dia boleh buat 10 kerja dalam satu masa. Manakala Ali pula, dia kena settlekan kerja pertama baru boleh selesaikan kerja kedua. So, antara Abu dan juga Ali ni, yang mana boleh settlekan kerja dengan lagi cepat? Mestilah Abu. Samalah juga dengan RAM. Lagi besar RAM tu, lagi banyak data yang boleh disimpan untuk diproses oleh prosesor, lagi cepat kita nampak kerja tu selesai. Pada pendapat saya, untuk gamers, cukup dengan 8GB RAM saja. Sebab 8GB RAM tu dah cover Dota, dah cover GTA 5, even dah cover PUBG yang guna minimum RAM ialah 6GB. Tapi, kalau anda nak guna software yang rendering, guna Adobe Premiere, ataupun anda edit software guna Adobe Photoshop, ataupun anda nak jadikan PC anda sebagai server, of course anda kena pilih RAM compare dengan SSD. Nasihat saya buat sedikit kajian, software yang kita selalu guna tu ataupun game yang selalu kita guna tu, dia guna hardware apa sebenarnya. Jadi bila kita dah tahu dia pakai processor ke, dia pakai RAM ke, dia pakai SSD ke, ataupun dia pakai graphic card ke, barulah kita top up duit, kita beli yang paling power. Kalau dia guna graphic card power, so kita beli graphic card yang power. Kalau dia guna SSD, so kita top up dekat SSD. Barulah kita jadi pengguna yang bijak. Okey, itu saja daripada saya. Terima kasih kepada Amas. Jangan lupa untuk like video ni. Jangan lupa untuk share kepada kawan-kawan anda. Jangan lupa untuk subscribe channel YouTube Amas. Dan juga jangan lupa untuk subscribe channel YouTube Mona Lisa. Bereboh, jumpa lagi.